Ini adalah trademark sekolah SMK Malim. Warga Malim sedia keterampilannya hebat, akhlaknya mulia, anak yang baik mendengar kata, minda kreatif, budaya proaktif. Malim termasyur namamu, mengimbau detik yang indah. Di sini kami dibimbing, dididik, insan murni lagi terpuji. Janji tersemat di hati, kan kami gapai samudra ilmu dengan semangat. Kudrat yang luhur beriltizam berwawasan. Majulah Malimku, cemerlang dan gagah gemilang, inovatif dan kreatif visi kami. Gemilang Malim gemilang, kemasyuranmu Malim cerna wawasan negara, menjadi nostalgia warga Malim tersemat di hati. Majulah Malimku, cemerlang dan gagah gemilang, inovatif dan kreatif visi kami. Gemilang Malim gemilang, kemasyuranmu Malim mencerna wawasan negara, menjadi nostalgia warga Malim tersemat di hati. Selamat datang ke unit co-curriculum SMK Malim yang berteraskan moto sedera memacu kecemerlangan Malim. Unit co-curriculum Malim juga berpegang pada prinsip go for goal. Berikut merupakan jawatankuasa unit co-curriculum SMK Malim yang diketuai oleh Tuan Haji Muhammad Nur bin Jaafar selaku pengetua dan Puan Hajar Rosmah binti Muhammad Kasim sebagai guru penolong kanan kokurikulum. Setiap pelajar di sekolah ini perlu melibatkan diri dalam bidang kokurikulum yang terdiri daripada unit uniform, kelab persatuan, sukan permainan dan rumah sukan. SMK Malim merupakan sekolah berwatak KRS pada awal penubuhan sekolah ini. Namun pada tahun 2018, SMK Malim telah mengorak langkah dengan menubuhkan beberapa unit uniform yang baharu seperti pengakap, kadet polis, puteri Islam, KASPA dan Bulan Sabit Merah Malaysia. Pada tahun 2021, unit co-curriculum bersetuju menambah satu lagi unit uniform yang baharu, iaitu Brigad Bakti. Untuk pengetahuan pelajar-pelajar sekalian, SMK Malim mempunyai 23 kelab dan persatuan yang boleh disertai sebagai aktiviti co-curriculum. Setiap pelajar dikehendaki memilih satu sahaja kelab. Antara beberapa kelab yang tersenarai ialah kelab-kelab bahasa, kelab STEM, SPBT, koperasi dan banyak lagi. Unit kedua yang perlu anda pilih ialah sukan dan permainan.
SMK Malim mempunyai 15 kelab sukan dan permainan yang boleh anda sertai. Antaranya ialah kelab olahraga, bola sepak, hoki, bola jaring, sepak takraw, bola tampar, kriket, petang, softball, kelab permainan dalaman, kelab permainan khas, pingpong, bowling, bola keranjang dan badminton. Seterusnya, rumah sukan. Rumah sukan Alpha iaitu warna merah, Bravo, kuning, Charlie hijau dan Delta biru merupakan rumah sukan yang terdapat di sekolah ini. Untuk pengetahuan pelajar-pelajar tingkatan 1, perjumpaan co-curriculum biasanya akan dijalankan pada hari Selasa dan hari Rabu. Antara kejayaan SMK Malim dalam bidang co-curriculum ialah Best Video Award Petang Peringkat Antarabangsa Johan Sukan Sports Taking atas talian peringkat kebangsaan, Johan Pertandingan Silat atas talian peringkat kebangsaan, Johan Kuis Kemahiran Menyelamat Kaspa Peringkat Kebangsaan, Johan Pertandingan Kemahiran Sukan Kriket atas talian peringkat negeri dan Johan Pertandingan Maharajan Adeni Mimbar Da'i Peringkat Negeri Melaka. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Puan Arni Surya binti Mat Ali mewakili unit bimbingan dan kaunseling SMK Malim akan menerangkan serba sedikit mengenai unit bimbingan dan kaunseling sekolah kami. Selamat datang ke bilik bimbingan dan kaunseling SMK Malim. Unit bimbingan dan kaunseling SMK Malim terdiri daripada 3 orang kaunselor. Kaunselor yang pertama selaku ketua kaunselor iaitu Puan Rosmaria binti Abdullah yang bertanggungjawab menguruskan pelajar tingkatan 4 dan tingkatan 5. Kaunselor yang kedua iaitu Puan Nur Ain binti Saripan yang bertanggungjawab menguruskan pelajar tingkatan 3 dan tingkatan 4. Manakala kaunselor yang ketiga iaitu Puan Arni Surya binti Mat Ali yang bertanggungjawab menguruskan pelajar tingkatan 1 dan tingkatan 2. Ini adalah suasana di luar bilik bimbingan dan kaunseling dan ini merupakan carta organisasi pentadbiran, carta organisasi pembimbing rakan sebaya dan carta PPDA. Sudut ini pula merupakan sudut informasi unit bimbingan dan kaunseling. Di sini kita akan pamerkan info-info semasa dan aktiviti yang berkaitan dengan unit bimbingan dan kaunseling. Selamat datang ke sudut PPDA SMK Malim. Ini merupakan visi, misi dan matlamat pendidikan pencegahan dadah atau PPDA. Ini pula merupakan sudut-sudut informasi PPDA. Jom, perangi dadah. Pengenalan kaunseling. Perkhidmatan bimbingan dan kaunseling adalah suatu perkhidmatan pertolongan sukarela kepada setiap murid untuk mengenali diri dan potensinya supaya dapat menyesuaikan diri dengan persekitaran, membina keyakinan diri supaya menjadi manusia yang berguna kepada diri sendiri, keluarga, agama, bangsa dan negara. Ini merupakan visi dan misi unit bimbingan dan kaunseling SMK Malim.
perkhidmatan bimbingan dan kaunseling yang berkualiti dan berkesan ke arah kecemerlangan murid menjelang tahun 2021. Kami, Guru Kaunseling SMK Malim, berusaha menjalankan perkhidmatan seperti berikut. Yang pertama, menolong dan membantu mengembangkan potensi diri, meningkatkan sahsiah dan keterampilan diri murid. Yang kedua, mempertingkatkan pengetahuan dan kecenderungan murid dalam akademik dan kurikulum. Yang ketiga, menyediakan pengurusan perkhidmatan bimbingan dan kaunseling yang berkesan. Yang keempat, menyediakan prasarana bilik kaunseling yang kondusif. Dan yang kelima, mewujudkan hubungan erat dengan komuniti setempat. Falsafah unit bimbingan dan kaunseling. Bahawasanya, setiap murid mempunyai potensi yang boleh digembelingkan secara optimum menerusi pengurusan menyeluruh perkhidmatan bimbingan kaunseling yang cekap, berkesan dan beramanah berteraskan sumber dalaman dan luaran bagi melahirkan murid yang seimbang dari aspek intelektual, jasmani, emosi dan rohani serta beriman dan beramal soleh. Perkhidmatan dalam bimbingan dan kaunseling antaranya ialah kaunseling individu, kaunseling kelompok, event 3 minat kejaya, pembangunan diri, maklumat peluang pendidikan dan kejaya, event 3 personality, rujukan kes, konsultasi ibu bapa, program kepimpinan dan motivasi, kemahiran belajar, pendidikan pencegahan dadah, rokok, HIV dan AIDS, rujukan penyelidikan dan lain-lain lagi. Ini merupakan moto unit bimbingan dan kaunseling SMK Malim. Kesejahteraan anda, keutamaan kami. Ini merupakan contoh gambar sesi kaunseling individu yang sedang dijalankan. Ini pula merupakan sesi kaunseling kelompok. Pendekatan bimbingan dan kaunseling. Yang pertama, pendekatan perkembangan, iaitu membantu murid mengenal pasti menggunakan potensi dan peluang pembelajaran bagi perkembangan dirinya, penyambung sifat-sifat kelainan antara individu dengan masyarakat dan persekitaran. Yang kedua, pendekatan krisis, iaitu mengendalikan kes krisis yang timbul secara mendadak yang memerlukan perhatian dan tindakan segera dari guru bimbingan dan pihak pentadbir sekolah. Yang ketiga, pendekatan pemulihan, iaitu memberikan tumpuan kepada masalah yang telah dikenal pasti dari semasa ke semasa. Langkah mengatasi perlu dijalankan supaya tidak menimbulkan masalah yang teruk. Pemulihan merujuk kepada pelanggaran disiplin. Dan yang keempat, pendekatan pencegahan, iaitu pendekatan yang berasaskan andaian yang akan timbul masalah disiplin, penyakit dan sebagainya. Penyebaran maklumat dan kemahiran yang tertentu kepada semua pelajar supaya mereka dapat menghadapi masa depan dengan lebih tenang dan berkeyakinan. Fokus perkhidmatan bimbingan dan kaunseling. Terdapat empat fokus yang utama. Yang pertama, fokus kepada pembangunan dan perkembangan sahsiah diri murid. Yang kedua, fokus kepada peningkatan disiplin diri murid. Yang ketiga, fokus kepada pengurusan kejayaan murid. Dan yang keempat, fokus kepada psikososial dan kesejahteraan mental murid. Okey, itu saja sedikit mengenai unit bimbingan dan kaunseling SMK Malim. Jumpa lagi. Stay positive. Kita jaga kita. Kita mesti menang. Sekian. Terima kasih. Bye.